Betul saya bawa di sini tuan-tuan. Sedang tuan sekalian menunjukkan di dalam kawasan kampung Melayu ada ladang ternakan babi yang sangat besar dalam kampung tersebut. Kampung 99% orang Melayu dalam kampung tersebut. Tuan-tuan boleh refer di kampung Tanjung Keramat. Tinjauan saya dapat adalah mereka mengeluh, mereka marah, mereka tidak puas hati. Isu yang berlaku terlalu lama. Cuba bayangkan apa pagi dia nak pergi ke ke surau ke masjid. Maka bau-bau yang sangat busuk yang sangat teruk sedangkan itu kampung mereka. Bawa pada sidang kena isu berkenaan dengan yang sedang hangat diperkatakan oleh rakyat negeri kita. Isu kandang babi yang sangat besar yang sangat banyak di Dun Kuning. Isu ni isu kita semua, isu rakyat. Timbalan yang dipertua. Saya membaca laporan Jabatan Perangkaan Malaysia Dosem Laporan pada tahun 2020, 2020 Perak menjadi negeri yang Perak menjadi negeri dengan jumlah peternakan, babi yang paling banyak di negara ini, negeri Perak. Donai kuning mempunyai komposisi pengundi Melayu 61.6%, Cina 21.79% dan India 16.6%. Namun dalam daerah Batang Padang Mualim saja ada 30 ladang ternakan babi yang diluluskan dan berlesen oleh kerajaan negeri Perak. Namun jika dicampur ladang haram jumlahnya mungkin lebih banyak daripada ini. Tinjauan saya baru-baru ini mendapati banyak ladang ternakan haram yang tidak tersenarai dalam laman web Jabatan Veterina Negeri Perak. Terdapat kawasan yang penduduk majoriti Melayu seperti kampung Tanjung Keramat yang mempunyai komposisi penduduk 98.9% orang Melayu namun mempunyai ladang ternakan babi. Betul saya bawa di sini tuan-tuan, Cinta tahun lain menunjukkan di dalam kawasan kampung Melayu ada ladang ternakan babi yang sangat besar dalam kampung tersebut. Kampung 99% orang Melayu dalam kampung tersebut. Tuan, Tuan boleh refer di Kampung Tanjung Keramat. Soalan saya, apakah rasional kerajaan meluluskan ladang ini di kawasan bererti Melayu Islam atau sekiranya ia adalah ladang haram? Apakah tindakan penguatkuasaan oleh kerajaan negeri terhadap ladang-ladang atau terhadap kandang-kandang haram ini? Lambakan kandang babi di Donai Kuning ini menjadi satu masalah kepada penduduk sejak sekian lama. Tinjauan saya di lapangan, penduduk di Donai Kuning sudah tidak tahan dengan pencemaran bau daripada ladang babi ini. Risiko penyakit juga merupakan satu ancaman kepada rakyat. Apakah kita sudah lupa dengan insiden demam Babi Afrika yang melanda daerah Batang Padang pada tahun awal tahun 2023. Saya bawa keratan akhbar. Kes demam babi Afrika di Perak yang pernah berlaku di negeri kita. Juga apakah kita tidak bimbang dengan insiden virus Nipah dan JE yang pernah menggemparkan negara dan mengancam nyawa rakyat Malaysia. Semuanya berpunca daripada kandang-kandang babi yang tidak terurus dan tidak terkawal. Saya mohon yang Berhormat Menteri Besar memberikan respon berapakah jumlah terkini kandang babi ataupun kandang babi haram dan berlesen dalam daerah Batang Padang Muallim apa rasional lambakan kandang babi ini di kawasan majoriti Melayu Islam yang tidak memberikan manfaat ekonomi kepada penduduk setempat yang majoriti Melayu Islam sesuatu ini kepada majoriti Melayu Islam kalau ada kandang babi dalam kawasan kampung orang Melayu Islam apa manfaat ekonomi kepada mereka yang tinjauan saya dapat ialah mereka mengeluh, mereka marah, mereka tidak puas hati isu yang berlaku terlalu lama cuba bayangkan pagi-pagi mereka -pagi nak pergi ke, ke surau, ke masjid mereka bau-bau yang sangat busuk, yang sangat teruk, sedangkan itu kampung mereka bagaimana dengan sungai tersebut? mohon dilihat yang saya, saya juga mohon Yang Bumat Menteri Besar oh, no. memindahkan ladang kandang babi berlesen di kawasan perkabungan Melayu dan menutup semua ladang babi haram ini kalau kerajaan negeri Pahang boleh bertindak tegas terhadap kebun durian musang king haram apakah kerajaan yang negeri Muhammad. Perak tidak berani untuk melakukan perkara yang sama kepada kandang-kandang babi haram di negeri kita ini uh, contohilah kerajaan negeri Pahang Encik Ahmad boleh Tuanoh menjadi lagi lepas ni saya bagi Tuanoh okay. bagi sehabiskan ucapan terima kasih. terima kasih saya juga memohon Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak dan juga Yang di Negeri memastikan agar ladang babi berlesen yang beroperasi dalam negeri Perak ini menggunakan konsep moden yang mengeluarkan bau minima zero discharge ke dalam sungai. Ini poin penting, zero discharge ke dalam sungai. Perkara ini bukan perkara main segi isu ini isu yang sangat besar kepada rakyat kita walaupun isu ini kalau sila jauh menyatakan ini bukan dalam kawasan saya tetapi ini kawasan-kawasan yang perlu kita beri perhatian kalau tidak kita bercakap siapa lagi nak bercakap terhadap perkara ini. Silakan tuan Terima kasih kepada Yang Berhormat Manjoy kerana memberi ruang uh, kepada Chono untuk bertanyakan uh, beberapa soalan untuk mendapatkan sedikit pencerahan uh, Nombor satu adalah uh, di mana yang dibangkitkan oleh uh, Yang Berhormat tadi berkenaan dengan uh, ladang pentenakan babi di kampung keramat kalau tak silap saya uh, bagaimana Yang Berhormat tahu sama ada uh, ladang itu okay, mempunyai lesen atau tidak okay. nombor dua, saya juga ingin uh, bertanya kepada yang berhormat di mana sekiranya dalam satu kawasan tersebut okay, merupakan kawasan yang uh, yang penghuninya lebih ramai kepada masyarakat Cina ataupun India, adakah kawasan tersebut tidak patut uh, menjadi satu ladang ternakan kepada lembu ataupun binatang uh, ataupun haiwan-haiwan yang lain saya ingin mendapatkan sedikit pencerahan daripada Yang Berhormat kerana nombor satu, kadang-kadang ya, kami tahu di mana di kawasan tersebut, pembangunan di kawasan tersebut berkemungkinan suatu ketika dahulu, ladang tenakan tersebut merupakan ladang yang tenakan yang paling dalam sekali. Okey? Tetapi sejak berlakunya pembangunan dari masa ke semasa, maka mungkin dia akan menjadi lebih dekat jadi saya ingin mendapat sedikit pandangan daripada yang berhormat. Apakah pandangan berhormat berkenaan dengan isu tersebut? Terima kasih. Terima kasih pada sahabat saya. Ya, boleh tokoh tambah sikit? Boleh sedikit tambah masa ya. Saya bagi laluan kepada kawan-kawan bercam Trono ni, kawan-kawan baik ni. Sila. Ya, terima kasih Manjoy. Aa, apa yang hmm. dikatakan oleh Trono tadi aa, di mana aa, penempatan mungkin pada masa dulu itu aa, kawasan pendalaman memang tiada penempatan Uh, di di majority oleh uh, uh, kaum Melayu. Jadi kalau kita berdasarkan kebanyakan ni sebab kita tahu kadar kelahiran anak-anak uh, kalau ikut suku kaum memang golongan Melayu sekarang 2.4 per keluarga. Golongan Cina saja 0.6. Kalau macam ni pertambahan golongan Melayu ni akan bertambah banyak. Jadi akan mengakibatkan uh, komposisi ataupun penempatan kawasan tempat itu akan berubah, akan menjadi majoriti uh, mengikut suku kaum. Jadi adakah kalau saya, uh, pembandingan yang digambarkan oleh Manjoy tadi katakan itu kawasan majoriti Melayu memang kita tahu sentimen uh, golongan Melayu di sensitif, sensitif sangat atas uh, petendera babi ini tetapi kalau gambaran YB tadi kalau lebih baik babi ini isu penternakan pertanian kita kita kawal secara profesional bagi mereka yang mengendali kalau ada bau busuk kita cari cara-cara seperti zero uh, uh, discharge itu kan kalau kalau kita gambarkan Melayu sana dengan uh, penternak babi di tengah-tengah kawasan perkampungan Melayu ini akan beri tekanan kepada pentenak tersebut, tersebut agar mereka nanti disensasikan pula nanti mereka akan berasa dendam kepada penternak tersebut kata oh ada YB sudah bangkit dalam okay. dewan ini Adalah, terima tidak, tidak. kalau terima baik. lebih baik kita handle perkara ini secara profesional okay. ha, itu penternakan dan ha, sensitivity ha, suku kaum tertentu okay, terima, terima, kasih. terima kasih saya jawab ringkas berdua sahabat saya pertama saya turut sendiri, tinjauan saya dan juga pasukan kita turun ke dalam kawasan dua Air Kuning. Dan isu ni isu besar. Saya sebut ni saya bangkit sini isu ni isu besar kerana apa? Kerana poin saya ialah sanad pertama lah isu kandang babi yang mendapat kelulusan. Ada 30 kandang babi. Dan kita juga turun di kawasan tersebut ada banyak lagi kandang-kandang babi haram yang tidak mendapat kelulusan. Ini saya tuntut supaya kena negeri, supaya buat sesatan untuk kita lihat jika tidak dihandle dengan baik. Maka di kawasan Don Ekonin dan Tapah ini menjadi kawasan yang terlalu banyak lambakan kandang babi. Dan kawasan itu juga kawasan majoriti Hasilnya itulah juga kawasan majoriti orang Melayu Islam yang sangat sensitif kepada orang Melayu Islam. Kedua, saya nak jawab soalan berkenaan dengan dengan isu yang disebut Tanjung Keramat tadi. Dalam saya dah tunjuk di peta ni, memang kawasan disebut oleh Wabi tadi, memang kawasan, memang kawasan yang disebut inilah ni lah, kawasan yang 98.9% orang Melayu Islam dalam kawasan tersebut. dalam kawasan Tanjung Keramat ni, dalam kawasan penduduk, majoriti orang Melayu Islam ini dalam kawasan itu ada kandang babi jadi tanya saya kandang tu kadang tu kadang tu kadang tu kelulusan ataupun tidak saya minta jadi tolong tengok dan jika kandang itu kandang yang yang mendapat sijil atau mendapat kelulusan pun sekiranya tidak patut beralang kawasan majoriti kampung Melayu Islam Terima saya, saya ya. sikit